Salam geng. Satu lagi video berkaitan buah dalam hutan kan. Okay, kali ini saya nak ambil buah tampoi. Nah, buah tampoi. Itu masalah nama saintifik saya tak tahu. Tapi buah tampoi lah. Okay. Buah kuning-kuning dalam pokok ada belakang. Tapi sebenarnya saya nak ambil pokok ada bosar gitu. Pokok bosar lah kan yang banyak buah. Tapi masalah hari lepas dah habis gugur kek buruk, jadi tak sampai lah saya nak ambil buat video . Habis gugur semua kek buruk, jadi ni pokok kocik lah. Yang pokok kocik ni pun selamat pasal ada berdekatan dengan rumah apa orang asli lah sini kan, jadi selamat lah sikit. Buahnya ada dia orang dah ambil, tinggal sikit je lah. Jadi nak tak nak saya buat juga lah video . Kan pasal nak tunjukkan ke apa geng-geng semua dia punya apa feel dia tu, feel ambil apa buah tampoi macam mana kan. Okey, ni pokok tengok buah tapi ni buah gugus tak banyak lah pasal yang pokok bosai tadi buah gugus banyak, tapi ni tak banyak pasal ni pun ada dia orang dah ambil. Lepas tu pun bawah ni pun banyak digugur ke buruk tadi, jadi tinggal sikit je lah. Jadi jom tengok saya manjek. Tapi masalah nak manjek ni banyaklah somut lah. Somut sampai ke atas. Tapi nak dapat dia punya feel punya pasal kan. Kita ambil je lah. Okay. Manjek. Saya dah manjek atas pokok ni. Tapi masalah somut dia terlampau banyak lah geng. Mungkin saya tak lama ke atas ni. Pasal somut banyak lah kan. Okey. Nah, boleh tengok macam ni lah deh. Buah tampoi. Buah tampoi. Buah tampoi ni glamour juga geng. Buah tampoi ni glamour juga. Tapi cuma video mengambil tu tak pernah orang buat lah. Jarang saya tengok dalam YouTube. Kucali yang dekat Kalimantan. Ha, tu banyak lah ke Indonesia. Jadi ke Malaysia ni kurang orang buat. Kurang orang buat video manjek . Jadi tu tujuan saya banjek pokok ni. Yalah banyak somut ke. Kita slow-slow pun somut ni pun tak ada lah bayo lah kan. Digigit sakit juga lah. Tu lah. So, kita try potik. Kita ambil berapa biji-biji-biji. Berapa biji-biji. Ini lah somut. Dia tak kacau kau. Yang kacau dan. Dia nak ambil buah ni je. Dia nak ambil buah ni. Ha, macam ni lah geng. Dia sama macam dokong ataupun lansat. Jadi kalau buah itu tungkul itu besar-besar, kita pakai gunting lah. Okay, ni tapi saya tak bawa gunting pak dia korek. Ha, saya tak bawa gunting. Saya ambil macam ni lah. Okay, lepas tu saya jatuhnya lah pasal saya tak saya sorang-sorang ni. Okay. Saya kutir pun tak apa. Kutir daripada buah ni. Ha, macam tu lah kan. Tu saya elok pakai bokeh lah. Pakai gunting, pakai bokeh. Dia sebenarnya lagi sedap kalau tak digugur kan lah. Okay. Kalau digugur ni dia macam tak apa nak best lah. Siapa boleh buat. Buah yang target banyak-banyak. Habis kau juga baru. Jadi saya ambil yang ni lah. Okay, ambil pun bukanlah cara yang betul. Patut dia gunting ni ya. Ni pakai gunting ni. Dia sama macam lansat atau dokong. Kalau dia segugus tu kan, wah puas hati kan. Kalau jual kek pasar malam, dengan dia punya tangkai-tangkai tu kali kan, memang menarik kan. Samun, jangan kacau. Samun.
Oke. Okay. Nah, bayangkan kalau tangkai dia panjang, geng. Bersusun-susun kan. Hati-hatilah. Oke. Okay. Lama tak manjek, mencungap dah, geng. Oke, okay, cukup lah. Belen-belen ni, kalau dia orang nak ambil lagi, tahulah budak asli ni nak ambil, kan dia jolok lah, pandai dia orang jolok lah. Untuk saya, cukup lah. Itu baik rakamannya. Oke, okay, saya nak turun. Pokok tak adalah tinggi lah, geng. Oke, okay, inilah buah yang saya ambil. Tak banyak. Okay, jom kita buka. Buah. Wah, tampoi. Oke. Okay. Sige, geng. So, rasa dia lebih kepada macam buah gambai. Macam buah gambai. Nah, tu lah, geng, ya. Buah tampui. Okey, cukup dah tu. Ni saya nak bawa balik. Pasal adik-beradik belum ada rasa buah lagi. Jangkaan ni tadi banyak buah, geng, tapi habis ke buruk kan. Tengok. Ini tak banyak ni. Pokok wai kecil kan. Dan pokok ujung ni tadi buah banyak. Tapi habis ke buruk. Banyak buah tadi habis ke buruk. Macam tu lah deh. Macam tu lah hidup di pinggir hutan ni, geng, kan. Kampung pinggir hutan ni kan. Kita berobot dengan haiwan lain kan. Buruk, babi. Sang, tupai, tu nasib lah. Tapi kalau buruk ni tak boleh apa lah. Pasal orang asli pun dia tak nak makan lah buruk ni. Kalau tupai dia makan kan. Okay. Sekian saja untuk kali ni. Kalau best, kasih like. Okay, thank you.